استغفر الله العظيم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله له لا شريك له له ملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه عدد نعم الله الكريم وافضاله بسم الله والحمد لله وتوكلنا الله ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الله نبينا وشفيعنا زخلنا محمد وعلى آله وصحبه من سار على نهجه ومواله الله منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا saya muliakan Al-Fadhil Safizri selaku moderator. Yang saya hormati sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Abdullah bin Din. Timbalan Pengerusi Satuan Ulama Malaysia Negeri Kedah. Dan merupakan salah seorang penggaji Syiah di Malaysia. alih ali jawatan kuasa perusahaan masjid Jami'ul Jalal wal Kamal. Pajak song. Pala batas. Lobina. Tuan Haji, Bapak Najah. Para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah. Dengan subsidi yang Allah kurniakan kepada kita. Dia dapat duduk seketika dalam majlis ilmu di ya, rumah Allah yang mulia. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapat, ilmu yang bermanfaat, yang memberi pencerahan pada akal, mata hati, dan kekuatan untuk kita melakukan ibadat. Ibadat yang kita buat mudah-mudahan menjadi bekalan di akhirat. Hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Terima kasih kepada Al-Fadhil Sa'adullah Din. Anda telah memberi pencerahan kepada kita berkaitan isu bid'ah. Ah. Dia sudut bahasa, dia sudut istilah yang disampaikan oleh para alim ulama dan wujud setengah dari kita yang salah memahami istilah bid'ah ah dan menterjemahkan dengan konsep membid'ahkan amalan majoriti umat Islam di negara kita. Sehingga perkara-perkara furuk yang diperselisihkan di kalangan ulama pun dijustifikasikan sebagai bid'ah. Ah. Dan lebih besar sekali bid'ah ah dari sudut akidah. Mereka mendakwa akidah kita yang dianuti oleh tok-tok guru, para alim ulama, para kiai kita, orang-orang tua kita sebagai bid'ah. Ah. Lantaran itu timbulnya tomahan Orang mengaji sifat 20 ni Menghadkan sifat Allah Sifat 20 ni diambil daripada Fasafah Yunani Negeri Sifat 20 ni diambil daripada Ahlul Kalam Ahlul Kalam ni Tadi kalangan Muqtazilah, Jahmiah Macam-macam Allah Walhal kita duduk mengaji sifat 20 tu Hak 20 tu bukan kita menghakkan sifat Allah Hak 20 tu sifat induk bagi Allah akal kita boleh terima ada dalil syarak, ada dalil Quran, ada dalil hadis disusun after secara sistematik oleh Imam Abu Hasan Ash'ari dengan 13 sifat yang wajib bagi Allah. Mari Imam Abu Mansur Maturidi tambah baik lagi mensabitkan sifat maknawi yang lazim daripada sifat ma'ani bagi Allah. Kaunuhu qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Hak 20 sifat ni pun. Sifat yang wajib bagi Allah. Kalau kita nak kata dia Tuhan yang sebenar. Yang agung. Ada sifat-sifat kesempurnaannya. Yang disebut secara induknya ada 20 sifat. Cara asas untuk difahami. Ya? Cara asas yang difahami 20 sifat. Bertentangan dengan 20 sifat ni adalah Mustahil bagi Allah. Kalau wajib tu ada 20 sifat, mustahil bagi Allah ada 20 sifat, 40 sifat. Ya. Ada sirah-sirah yang digunakan oleh Allah dalam bentuk penafian. Yang dalam bentuk isbat, kita tetapkan sifat Allah. Tanpa taktil, tanpa menghampa atau mengosongkannya. Macam kulhu allahu ahad. Sifat wahdaniyatullah. Ya. Allahu Samad. Sifat istighna Allah tak berhajat pada makhluk, makhluk berhajat pada Allah. Ya. Yeah? Bila kita kata Allah kudrat. Maha berkuasanya Allah. Allah tak berhajat pada makhluk. As-Samad itu salah satu daripada cabangan sifat kudrat Allah. Ya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakullahu kufuwan ahad diisbatkan sifat dalam bentuk penafian. Ini kita katakan contoh sifat salbiah, iaitu sifat yang ditetapkan menafikan segala sifat kekurangan, kecacatan bagi Allah. Macam kita duk sebut lafaz subhana. Subhanallah ataupun subhanallazi asra. Maf'ulul mutlaq li fi'li mahzufin takdiruhu usabbihu subhana. Aku sendiri yang mempersucikan diriku daripada segala sifat kecacatan atau kekurangan yang tak layak dengan kebesaran Allah. Ya. Jadi datang dengan sirah menafikan. Kita panggil sifat salbiah. Ditetapkan sifat bagi menafikan segala kekurangan, kecacatan bagi Allah. Ya. Jadi ulama kita mudah je rinti satu kaedah bagi kita sifat wajib bagi Allah induknya hak asas kita tahu 20 sifat dalil Quran dalil hadis dalil ijma dalil akal pun boleh terima ya bertentangan dengan sifat wajib ada sifat mustahil 20 sifat jadi kena Allah dengan 40 sifat satu lagi sifat bagi Allah harus bagi Allah nak hidup nak mati nak cipta tidak mencipta nak masuk kita dalam neraka nak masuk kita dalam syurga ya jadi mudah awaluddin ma'rifatullah dengan 41 sifat. 20 sifat yang wajib, 20 sifat yang mustahil, satu sifat yang harus, 41. Kita kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan 9 sifat. Empat sifat yang wajib bagi Nabi siddiq, amanah, tabligh, fatanah, empat sifat yang mustahil. Ya, eh, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam khilaf kepada sifat wajib itu 8. Campur sifat harus bagi Nabi innama ana basyarum mislukum, itu 9. Jadi kenal Allah dengan 41 sifat, kenal nabi cara dasarnya dengan 9 sifat, 41 9 50. Ini akidah halus Sunnah Wal Jamaah memperkasakan kalimah syahadah bagi membentuk modal insan yang cemerlang dalam diri manusia. Manusia itu kenal Allah, dia boleh jadi hamba Allah, taat pada Allah, cinta pada Allah, berjalan menuju kepada Allah. Ini akidah kita. Akidah 50. Bukan akidah 20. Akidah okay, lima puluh. Angkat tangan akidah lima puluh. Tangan ni yang kita angkat. Allahu Akbar. Dalam takbiratul ihram. Dalam kebesaran Allah, ada kekurangan, kelemahan, kerendahan diri kita. Itulah konteks ubudiyah. La ma la maujuda illallah la ma'budu illallah la maqsuda illallah. Bagaimana nak kata ni falsafah Yunani? Orang oh, Yunani tak terima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bagaimana kita nak kata sifat 20 ni menghadkan sifat Allah? Kita tak faham. Dalil umum, dalil khusus, dalil mufassal, dalil mujmal, dalil mutlak, dalil muqayyad. Dalil nansah, dalil mansukh. Ni kena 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 mengaji kaedah pendalilan, pendalilan dalam hukum. Kita panggil usulul fiqh. Ya. Dan konteks-konteks bidah ah dalam akidah yang sebenarnya ialah menganggap Allah itu menyerupai makhluk tashbih. Allah itu beranggota badan, ada mata, ada tangan, ada kaki, ada betis, ada kepala. Itu ajaran tajsim, itu bida'ah yang sebenar. Ya. Benar-benar furuk tak boleh dikatakan bida'ah. Ustaz. Allah kita dah terangkan tadi. Mau pengusik minta saya ulas tentang bahaya ancaman militan Islamic State of Iraq and Syria ataupun ISIS dalam bahasa Inggeris. Juga ditukar menjadi ISIL, Islamic State of Iran and Levant, Tanah Jajahan. Juga mutakhir ini pada 29 Jun 2014, naiknya seorang hamba Allah namanya Ibrahim bin Awad al-Samari al-Badri al-Qurashi. yang mengisytiharkan dia sebagai khalifah Islam dan isytihar negara dia tukar perkataan ISIL kepada IS. Cuma nasihat saya, jangan kita panggil mereka itu IS, Islamic State. Karena Islamic State yang sebenarnya telah dibina oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Legasi Islamic State diteruskan pula oleh Khalifah Rashidin, Sayyidina Abu Bakar, wa Umar, wa Uthman, wa Ali, Ridwanullah alaihim ajma'in. Begitu juga diteruskan dengan sistem monarki selepas itu pada kerajaan Bani Umayyah, Abbasiyah, Uthmaniyah, ya, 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 sampai sekarang. Termasuk Kesultanan Melayu Aceh juga, Kesultanan Melayu Islam. Kesultanan Melayu Melaka juga, Kesultanan Melayu Islam. Dan jangan lupa dalam sejarah tuan-tuan, pada akhir tahun 18, 1890-an di Kelantan telah diwujudkan pelaksanaan undang-undang kanun jenayah syariah hudud sepenuhnya diamalkan di Kelantan. Tetapi pada zaman pemerintahan Sultan Muhammad keempat. Tetapi akhirnya berlakunya perjanjian Bangkok antara Inggeris dengan Siam yang mengakibatkan pola pemerintahan Kelantan bukan dalam bentuk takzir sahaja. Dalam Akta Pentadbiran Islam Rang Undang-Undang A355 yang paling tinggi diguna pakai 3 tahun penjara, RM5,000 denda dan 6 kali sebatan. Hak ni yang kita duk baca, duk nak cadang, duk pindah sekarang ni. Tuan-tuan kena faham. Alhamdulillah, bila Tuan Guru Datuk Seri Haji Abdul Hadi Awam, Presiden PAS, baca rang undang-undang ini, ramai yang celik mata. Kita terakhir, kita pindah undang-undang syariah di Malaysia ini pada tahun 1984. Kini dah 32 tahun dah tuan-tuan. 32 tahun dah tak ada pindaan kepada undang-undang Islam di Malaysia yang duk kita pegang kepada takzir dengan nilai yang paling terkecil. Tapi bila baca, bila Tok Guru baca undang-undang ni, ada orang Melayu sendiri yang sentap. Lantas mereka menolak. Secara penolakan yang tidak resmi. Orang kapir jangan kira lah. MCA ke, MAC ke, DAP ke, gerakan ke, tak gerak, tak boleh makan ke. Hingga mereka ugu Perdana Menteri. Bila Perdana Menteri setuju, kita ni semua dalam kabinet akan letak jawatan. Patutnya bukan Islam, relax je, relax je, relax, berada relax. Sebab ni undang-undang Islam, kepentingan orang Islam, Raja Melayu ketua agama Islam, agung ketua agama bagi persekutuan Malaysia. Dalam perlembagaan perkara 3 1, Islam, agama, persekutuan. Dalam perlembagaan perkara 37 kurungan 1, yang dipertua agung bersumpah, Wallahi, Wabilahi, Watallahi, dengan ini, beta akan menjaga Islam setiap masa. Jadi dua ciri utama perlembagaan ini jelas. Membuktikan pada kita bahawa Malaysia negara Islam. Cuma kita nak kata negara Islam Malaysia yang ada ni sepenuhnya bagaimana negara Islam zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tak leh nak katalah. Sebab itulah yang terbaik hak kita ada. Tak menyamai taraf negara Islam Khulafa Rashidin tak leh nak katalah, tapi asas keislaman dalam perlembagaan persekutuan tu sudah ada. Takkan kita nak kata Malaysia negara kafir. Takkan kita nak kata Malaysia negara sekular. Ha -ha, orang kafir tadi minta maaf saya sebut orang kafir. Orang kata, Ustaz, zamihan kasar, kasar lah. Quran guna bahasa kafir. Dalam Quran sebut lebih 132 perkataan kafir. Kafara, yakfuru, kufran, wakufaran. Orang kafir ni. Lain daripada Islam, kafir lah, Ustaz. Nak sebut bukan Islam ke, non-Muslim ke, tuan-tuan guna bahasa yang, yang standar lah. Orang-orang kafir ni nak kritik buat apa? Nah, itu kita kena faham konteks Islamistik yang sebenar, tuan-tuan beza dengan ISIS Islamic State of Iraq and Syria. Bila tertubuhnya ISIS ni tuan-tuan? Ramai pengkaji, pengkaji Islam, kaji barat masuk daripada Amerika, Eropah bersetuju bahawa pengasas negara ISIS ini adalah Abu Musab Al Zarqawi. Nama sebenarnya Ahmad Fadhil Khailalah dia asal daripada Palestin tapi dia lahir dan membesar di Kemro Shaifah Kemro Shaifah ni di Zarka Jordan kem pelarian Palestin yang terbesar dia tercicir daripada pelajaran bila mana ayahnya meninggal dunia dan mula bergaul dengan budak-budak nakal tak pergi sekolah gaul dengan budak nakal mak dia bimbang Lalu hantar dia mengaji di masjid. Mengaji masjid pula jumpa dengan ustaz yang berfahaman salafi jihadi. Ustaz ni beri fahaman, dia kata orang Islam sekarang tak ikut Islam. Islam sekarang dah bida'ah, dah sesak, dah syirik, dah khurafat. Perlembagaan Jordan dianggap sebagai perlembagaan kufur. Pilihan raya sistem kufur. Mengundi pun sistem kufur. Tak ada cara lain nak ubah fenomena ini kecuali dengan bersenjata. Ini menaikkan semangat Azhar Qawi. Azhar Qawi pula seorang yang seorang yang degil. Kita cek rekod jenayah dia ada 37 rekod jenayah dengan polis Jordan. Curi, samu, gangster. Di badan dia ada tatu. Tapi bila mana pasca perang Soviet, yang ini sesudah perang Soviet Union dengan Afghanistan tuan-tuan. Tuan-tuan kena faham. Soviet Union ni komini. Mereka lakukan penjarahan dan serangan ke Afghanistan. Saudara-saudara kita di Afghanistan wajib bangkit mempertahankan maruah dan survival mereka di sana. Ini kita kata jihad yang sebenar. Walaupun Afghanistan tu miskin, kurang senjata, kurang tentera, tak ada kelengkapan perang, tapi bila mana tentera Soviet kuasa kedua terbesar dunia datang menyerang, melanyak mereka, mereka bangkit mempertahankan. Mereka berjihad. Dan di situlah timbul watak-watak seperti Syekh Osama bin Laden, Dr. Aiman Az-Zawahiri, Syekh Dr. Abdullah Azam, Az dan lain-lain. Akhirnya, Mujahidin Afghanistan ni berjaya menghalau Soviet Union. Mereka dapat dana tu daripada Arab Saudi dapat dana tu daripada Qatar. Juga ada sebahagian danar eh datang daripada Amerika. Kerana Amerika dia benci Soviet Union ni. Tadi mereka beri senjata pada pejuang-pejuang untuk bangkit mempertahankan alhamdulillah berkat pertolongan Allah kuasa besar dunia Soviet Union yang menjajah Afghanistan itu berjaya dihalau. Pasca perang Soviet Union dan Afghanistan, pejuang-pejuang mujahidin ni tak ada kerja. Ada senjata, ada duit, tapi tak ada kerja. Maka mereka bincang antara pejuang mujahidin. Mereka cari objektif yang baru. Bagaimana nak bela nasib umat Islam Palestin? Bagaimana nak ubah fenomena sistem monarki pemerintahan di negara-negara Barat yang, yang dikatakan terlalu kebaratan dan melunturkan nilai Islam? Jadi objektif baru mereka, mereka capai kita kena halakan halakan modus operandi terhadap negara-negara yang berkiblatkan barat. Jadi perlu kekuatan dan objektif yang jelas bagi merealisasikan perjuangan yang baru lepas mengusir tentera Soviet. Maka lepas perang inilah Abu Musa Azal Qawi dia datang daripada Jordan pergi jumpa Sheikh Osama bin Laden di peringkat awal, Syekh Usama tak terima Zarqawi ini. Kerana rekod peribadi Zarqawi ini, selain daripada berfahaman agama yang tegar, dia betul. Dia tak boleh terima nasihat orang lain. Usama bin Laden, Aiman Az-Zawahiri, Syekh Abdullah Azam Az ini, ketika berkolaborasi dengan Mujahidin Afghanistan, mereka terpengaruh dengan unsur kesufian kekuatan utama mujahidin halau pejuak halau tentera-tentera Soviet dengan kekuatan kerohanian. Dan Afghanistan memang terkenal dengan mazhab Hanafi dan tarikat Chistiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah dan lain-lain. Tarikat yang betul itu alhamdulillah kita amalkan tuan-tuan bagaimana untuk guru kita hak orang nisbah pada tarikat-tarikat yang salah, tarikat yang sesat. Tolak tepilah. Jangan pukul rata semua, Ustaz. Eh? Ha? Baik. Aiman Azawahiri, Az Osama bin Laden, begitu juga dengan Syekh Dato Abdul Azam, peringkat awalnya tak boleh nak terima Abu Musa Azharkawi. Sebab badan dia bertetu. Lepas tu dia faham agama tegak. Tapi Abu Musa Azharkawi betul-betul jadikan Mujahidin Afghanistan ni sebagai sumber inspirasi untuk jihad. Last kali ringkas cerita, tahun 1992, 89 dia pergi Afghanistan, 92 dia balik semula ke Jordan. Balik semula ke Jordan, dia jumpa geng-geng dia. Dia kata kita kena tubuh gerakan jihad di Jordan, kerana Raja Jordan ni sekolah. Banyak yang bertentangan dengan dengan Islam yang sebenar. Cara salafus salih katanya. Lalu dia bertemu dengan Khalid Muhammad. Khalid Muhammad ni suspek pengebom World Trade Center di Amerika, 9-11. Begitu juga dengan Muhammad Shobana dan Salah Al-Hami, kayak Jordan yang jadi wartawan. Dan mereka ni berkumpul, mereka tubuhkan satu organisasi jihad secara senyap dari pengetahuan agensi perisikan Jordan. Dalam diam itu, mereka keluarkan satu majalah. Majalah untuk menyeru umat Islam di Jordan menyertai mereka bagi melestarikan jihad. Kumpulan mereka ini ya. Mereka namakan sebagai bayat al-imam. Dan majalah mereka mereka namakan sebagai bunyanu marsus. Dia bina organisasi dengan organisasi gerak usrah tamrik, gerakkan bawah tanah, kumpul dana dan mula mula menyeludup senjata. Rengkah kita, akhirnya, Abu Musa az zarqawi dan puak-puak dia ni, dia merancang untuk melakukan dua serangan. Iaitu untuk membunuh Jeneral Barzuh. Jeneral Barzuh adalah ketua mukhabarat Jordan pada waktu itu. Dan juga dia merancang untuk mengebom hotel Radisson Sass di Amman, Jordan. Kerana hotel itu dijadikan ha, tempat penginapan orang-orang barat bila mana mereka datang ke Jordan untuk kerja diplomatik, pedagang ataupun melancur. Tapi perancangannya ni dipatahkan oleh agensi perisikan Jordan. Dan akhirnya Al-Zarqawi tahun 1992 berjaya ditangkap dan dijatuhkan hukuman penjara 20 tahun. Termasuklah mentornya iaitu Abu Muhammad Al-Magdisi. Tetapi pada tahun 1999, waktu itu saya belajar degree di Jordan. King Hussein meninggal dunia. Raja Jordan, King Hussein meninggal dunia. Tempatnya diganti oleh anaknya, Raja Abdullah. Raja Abdullah bila menaiki tahta, nak tunjuk pada rakyat ni, dia raja berjiwa rakyat. Setelah dia menaiki tahta, dia melakukan pengampunan kepada lebih 500 orang banduan di penjara suaka di Padang Pasir Jordan. Termasuk individu yang bernasib baik dibebaskan ialah Abu Mus'ab Al-Zarqawi dan Abu Muhammad Al-Maqdisi. Bila dibebaskan dua orang ni, mereka ambil tiket daripada Jordan pergi Peshawar, Pakistan. Daripada Peshawar, mereka pergi ke Afghanistan dan di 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 Afghanistan mereka bertemu kembali dengan Osama bin Laden. Osama pelik. Eh, hari tu ditangkap. Tiba-tiba keluar penjara, mari nak jumpa aku. Tapi Zarqawi menyatakan dia bukan muka barat, dia betul-betul nak nak mengorganisasikan tentera jihad. Ha? Untuk mendirikan negara Islam, bagaimana? Salafus Saleh. Yang di yang digunakan kalimah Salafi. Tuan-tuan kena faham. Salafi ini Salafus Saleh. Yang terdiri daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha? Para tabiin, para tabik, tabi' tabiin apa ataupun disebut tiga kurun kegemilangan awal Islam. Ataupun dalam jahara tauhid, eh, disebutkan juga 500 tahun ke bawah itu dikira sebagai salafus salih. Eh. Ya. Tapi Osama tak terima. Masih tak terima kehadiran Az-Zarqawi. Pun begitu, Osama bin Laden beri kepada Zarqawi 200 ribu US dollar untuk tubuhkan satu kamp tentera yang mana di kamp ini yang dinamakan Sadul Malahib kamp ini dibuat di Herat Herat ni bandar ketiga terbesar di Afghanistan dibuat di Herat ketika itu untuk melatih pejuang-pejuang khususnya pejuang dari Syam Jordan, Palestin, Syria, Lebanon melatih di kamp tu untuk bentuk satu pasukan tentera yang wibawa yang cekap boleh melakukan perang secara gerila dan perkembangan latihan di camp Sadel Malahim itu amat menakjubkan orang-orang kanan Al-Qaeda lalu akhirnya mereka memujuk Osama bin Laden supaya terima Abu Musab Zarqawi ini sebagai orang kanan Al-Qaeda pun Osama masih sangsi dan tentera yang berlatih di Sadal Malahim tu dikenali sebagai Jundushah. Atas desakan demi desakan daripada orang kanan Al-Qaeda, akhirnya Osama bin Laden memperakui kewibawaan Zarqawi melatih pejuang baru untuk misi di timur tengah. Akhirnya Zarqawi diterima sebagai orang kanan Al-Qaeda dengan misi khas di negara timur tengah. dan Qaeda terima kem itu sebagai kem tentera rasmi Al Qaeda. 200 ribu hak pinjam dulu tu langsai saja. Akhirnya tentera Jundu Syam ni diberi mandat oleh Al Qaeda untuk bergerak masuk Iran. Di Iran, tentera Jundu Syam ni tak boleh operasi. Dia masuk Iran dia target Syiah. Sebab Azartawi Ber, mempercayai pandangan Syekh Ibn Taimiyah orang Syiah ni dikira mubtadi sesat menyeleweng kalau dah duk tegah duk dakwah nasihat tak dengar juga halal dibunuh darah Syiah jadi Zarqawi bawa tentera-tentera cekap terlatih dia ni masuk Iran nak masuk Iran payah tetapi melalui kumpulan bersenjata Al-Ansar Al-Islami di Iran mereka masuk di Iran tak boleh nak operasi sebab sistem keselamatan di Iran tu agak ketat. Lalu daripada Iran, mereka mula masuk utara Iraq. Di utara Iraq, ada satu zon. Iaitu zon larangan penerbangan yang dikuatkuasakan oleh PBB. Zon ini akhirnya menjadi syurga pada Zarqawi untuk memperkemaskan bala tentera Jundu Syam ini. Dan bijaknya dia boleh mengujuk pasukan-pasukan bersenjata yang anti Saddam Hussein untuk melancarkan pemberontakan bersenjata pada Saddam Hussein. Lain daripada itu, Zarqawi juga berjaya mengumpul dana. Akhirnya, dengan dana dan senjata dan penyatuan kumpulan-kumpulan lain di utara Iraq, Jundu Syam ini berjaya menguasai 500 km persegi kawasan pergunungan Iraq. Bila ketumbukan ketenteraannya makin kuat, makin besar, makin ramai pejuang. Akhirnya Jundullah Syam ini ditukar namanya kepada Jamaah Tauhid wal Jihad. Dan Zarkawi ada lantik syekh-syekh dia sebagai mentor beri nasihat tentang hal ehwal agama. Siapa saja yang tak tak se sehaluan dengan fikrah dia, dia bunuh. Sasarannya, pengikut Saddam Hussein, majoritinya Sunni, pun dibunuh. Etnik Kurdis pun dibunuh. Apatah lagi, Syiah di Iraq pun dibunuh. Atas kapasiti, mereka ini telah melakukan bid'ah, syirik, sesak, khurafat, nak dakwah, makan masa yang lama, dengan perubahan yang sedikit, maka tak ada cara lain, nak hapuskan fenomena yang ada, kecuali dengan persenjataan. Maka dia mula melakukan pembunuhan secara total. Akhirnya Al-Qaeda, pimpinan Aiman Az-Zawahiri ini tegur dia. Azhar Kawi, kamu jangan bunuh orang awam. Orang Syiah pun orang awam. Sunni pun orang awam. Kurdi pun orang awam. Wanita, kanak-kanak. Orang tua, orang tak berupaya. Rumah ibadat, bangunan. Tumbuh-tumbuhan, tak boleh. Tapi Az-Zarqawi dia tak peduli saranan daripada Aiman Az-Zawahiri. Tentu saya kata tadi. Fahaman agama Az-Zarqawi ni tahap radikalnya agak tinggi. Sukar dia terima pandangan orang lain itu radikal. Dia aja betul, orang lain salah. Orang lain nak tegur, nak nasihat, tak dengar. Tetapi bila melihatkan operasi ketenteraan yang dibuat oleh Zarqawi itu, itu begitu cepat. Eh? Begitu cepat, begitu cekap, ramai pejuang-pejuang lain simpati pada perjuangan Zarqawi atas tema Tauhid wal Jihad. Nak jaga Tauhid tak ada cara lain kecuali dengan senjata. Beda ah, syirik, sesak, kapeh, halal darah, bunuh, bam, habis. Wahabi di Malaysia ni dia labeling baru. Ni beda ah, ni syirik, ni sesak. Beda ah, syirik, sesak. Mereka tak ada duit lagi. Kalau ada duit pun, mereka guna untuk mereka. Yalah, claim buat program, claim buat program. Ada bagi duit pada mereka. Wahabi di Malaysia ni, ha? Ada orang bagi duit pada mereka. Syiah di Malaysia ni, ha? ada orang bagi duit pada mereka. Libra di Malaysia ni, ada orang bagi duit pada mereka. Cuma kita, ahlu sunnah wal jamaah, ada orang nak bagi duit. Berjuang sendiri-sendiri. Sa'din, cara dia, saya, cara saya. usah usak kita gitu. Tapi kita bukan pejuang duit, tuan-tuan. Kita berjuang akidah. Orang nak marah-marah. Ha? Kita betul-betul apa? Alih-alih mereka kata, Zamihan Kasar. Itu saja. Bila saya cakap pasal penyelewengan Wahabi, Pak Wahabi kata, Zamihan Syiah. Bila kita cakap penyelewengan Syiah, orang Syiah kata, Zamihan Wahabi. Zamihan akhir-akhir sekali jadi Syibi. Syiah plus Wahabi. Syibi. Bila kita kata liberal tu, orang liberal pelura tu, golongan sesak, penyeleweng, Kuat liberal kata kita ni otodok. kuat liberal kata kita ni golongan tradisional, kaum tua. Walaupun masih lagi muda. Nah, kalau kita takut dengar orang kata, tak boleh nak jaga agama tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah. Bila ketumbukan ketenteraan Zarqawi ni makin ramai makin banyak. Dia tukar jemaah Tauhid wal Jihad ni menjadi Al-Qaeda of Iraq. Sebab Aiman Zawahiri ni tak boleh nak tak boleh nak bimbing Zarqawi, belak, biarlah Zarqawi teruskanlah operasi ketenteraan tu. Tak nak kawal, nak kontrol dah. Dia ke Al-Qaeda of Iraq. Kemudian makin luar, makin besar dan pejuang-pejuang Islam seluruh dunia mula menyertai mereka. Makin ramai makin besar tukar lagi Al-Qaeda of Iraq kepada MSC, Mujahidin Syariah Council atau Majlis Syura Mujahidin. Dia buat satu organisasi. Makin besar, makin kuat. Aiman Az-Zawahiri akhirnya hantar surat kepada Abu Musa Az-Zarqawi. Wahai Zarqawi, bersiap-siaplah kamu untuk menubuhkan negara Islam of Iraq. IC. Pada pada awal bulan, pada awal Januari Januari 2006, Zarqawi pun bersiap-siap lah. dengan organisasinya, kepimpinannya, ketenteraannya, dengan dana, senjatanya, nak isytihar. Kawasan 20% yang dia kuasai di utara Iraq tu nak diisytihar sebagai negara Islam Iraq. Tapi pada bulan 6, 2006, Azhar berjaya dibunuh oleh tentera Amerika. Amerika siarkan mayat Azhar yang dibunuh itu untuk menjatuhkan moral pejuang Mujahidin Syariah Council. Tetapi yang berlaku sebaliknya. Bila mana pengikut-pengikut Zarqawi tengok wajah Zarqawi ini meninggal dunia, mereka tafsirkan Zarqawi telah mati syahid. Lima hari lepas Zarqawi meninggal dunia, Mujahidin Syariah Council melantik Abu Ayyub Al-Masri sebagai ketua tentera dan Abu Omar Al-Baghdadi sebagai pemimpin utama. Lalu mereka isytihar, Negara Islam Islamic State of Iraq dan mereka tubuh cabang lain di Syria melalui kumpulan bersenjata Jabahah An-Nusrah, Jabah An-Nusrah pula berjaya menyatukan kumpulan-kumpulan pemberontak di Syria atas elemen yang sama tauhid dan jihad. Bunuh orang boleh pahala, dibunuh mati syahid. Maka bila mana di Syria itu mereka kuasai lebih 30% di Iraq mereka kuasa lebih 30% Abu Omar al-Baghdadi isytiharkan Iraq adalah dan Syria adalah sebuah negara Islamistik of Iraq and Syria maka wujudnya perkataan ISIS. Mereka memperluahkan operasi tentera. Pergi serang kaum Syiah bunuh semua. Wanita-wanita Syiah mereka tangkap. Mereka paksa jadi hamba. Kalau tak nak berkhidmat jadi hamba, letak dalam dalam satu kawasan tawanan tak satu kawasan tawanan ada 475 katil disediakan di situ bila mereka balik daripada operasi perang mereka lakukan aktiviti merogol wanita Syiah Yazidi dan bekas daripada wanita-wanita yang berkhidmat sebagai tentera Iraq, mereka melakukan aktiviti perogolan secara berjemaah manakala anak-anak orang Syiah anak-anak orang Sunni Kurdis yang mereka tawan tu umur setahun 2 tahun 3 tahun mereka rekrut-rekrut latih sebagai tentera kanak-kanak untuk menjadi tentera pada mereka di masa akan datang Islam jenis apa ni bunuh orang tak kira orang tawanan ke wanita ke kanak-kanak ke -kanak, rogo ke culik ke dan penculikan salah satu daripada dana negara ISIS pada tahun 2010 Abu Ayyub Al-Masri dan Abu Omar Al-Baghdadi berjaya dibunuh oleh tentera Amerika dalam satu serangan udara. Dan tempat mereka diambil oleh Abu Bakar Al-Baghdadi yang namanya Ibrahim bin Awad Al-Samari Al-Baghdadi. Dia melegitimasikan keturunan dia sebagai keturunan Quraisy Armageddon, hadis Malhamah Kubra, perangnya tentera Islam dengan Kristian di akhir zaman di Medan Dabik, dekat dengan Halab Syria, sempadan dengan Turki tu. Lepas tu, majalah mereka, majalah digital mereka, dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu, ada dalam 15 edisi tu, mereka letak majalah mereka tu, Dabik. Mereka khayam, mereka tentera Panji Hitam, mereka tentera Imam Mahdi, mereka pembantu pada Nabi Isa di akhir zaman. Itu semua manipulasi. Mereka manipulasi jihad, manipulasi negara Islam, manipulasi mati syahid. Menanya, semua itu digunakan untuk mencapai kehendak politik setempat. Sebab Saddam Hussein jatuh, masing-masing berebut kuasa politik. Orang Syiah berebut, Kurdis pun berebut. Begitu juga ni kumpulan Tauhid wal-jihad ni berubuk. Dan berubuk tu bukan dengan politik. Berubuk dengan senjata. Tentang Amerika, bila jatuh Saddam Hussein, dia janji nak bagi kumpulan-kumpulan penentang ni kuasa politik. Nak dikongsi bersama. Syiah sikit, Sunni sikit, Jemaah Tauhid wal-jihad sikit dan minoriti Kristian sikit. Tapi bila Saddam Hussein jatuh, kuasa politik ni ha, Amerika beri kepada Nuri Maliki Iyad Alawi. Mereka ini adalah posisi Syiah yang menjadi ha, boneka kepada Syiah daripada Iran. Ya. Jadi bila Ibrahim Abu Bakar ambil alih dia eksploitasi hadis-hadis akhir zaman ni nak disinonimkan dengan mereka bagi menarik bantuan, sokongan minat pejuang-pejuang seluruh dunia. Untuk hari ini tuan-tuan lebih 100 negara melibatkan pejuang seluruh dunia menyertai negara Isis ini. Dah lebih 18 orang rakyat Malaysia terkorban dengan konflik di Syria dan Iraq. PDRM telah tangkap lebih 240 orang menjak krisis ini mula berlaku dan kita telah penjarakan 89 orang dijatuhkan hukuman penjara kerana terlibat dengan militan ISIS. Kumpulan ini asalnya kumpulan pengganah bersenjata. Akhirnya berjaya menubuhkan negara yang kita kata sebagai proto-state nation. Negara asalnya daripada kumpulan pengganas, kumpulan pengganas akhirnya membina negara bangsa berdasarkan kepada acuan mereka. Tuan-tuan hadiri yang dirahmati Allah. Bila kita tahu kronologi penubuhan ISIS ini, yang pertama kita boleh beza. Negara Islam sebenar dengan negara Islam tiruan atau tipu-tipuan. Islam State sebenar dibina baginda sallallahu alaihi wasallam para khalifah rasyidin kerajaan Bani Umayyah Abbasiyah Uthmaniyah. Manakala ISIS kumpulan pengganas bersenjata akhirnya berjaya menubuhkan sebuah negara protostate nation berdasarkan masalah geopolitik setempat. Yang kedua, jangan mudah terpengaruh dengan dakwah ISIS. Sebab ISIS guna Islam, guna agama, guna jihad, guna mati syahid, guna perasaan simpati dan empati. Kita duk tengok video kat syariah. Orang syariah kita kena bom, kena tembak, kena bunuh, kena sebelih macam-macam. Lepas tu ada ustaz mari ceramah kutik derma. Rupa-rupanya kutik derma disalurkan pada kumpulan hak berperang di sana. Sana banyak kumpulan tuan-tuan. Free Syrian Army lah. Sunni juga. Free Syrian Army. Ajana Dushyam. Banyakkan orang kita, termasuk Ustaz Lutfi Arifin, mula-mula pergi Syria. Mereka menganggoti Ajana Dushyam. Tapi akhirnya, Ajana Dushyam pakai join IS lah. ISIS. Ya? Yeah? Kita boleh beza dan Jangan terpengaruh dengan dakwah Mereka guna ugama untuk mendatangkan sokongan simpati dan empati pada mereka. Dan yang ketiganya, isu is ISIS ni bukan isu sampingan. Ha. Bukan kerajaan buat-buat nak cover YMDB ke, nak cover duit ringgit ditutup lemah berbanding dolar Amerika ke. Nak cover GST ke, tak ada tuan-tuan. Saya cakap tu terang saja. Saya pegawai kerajaan, kerja saya masuk penjara tiap-tiap minggu buat pemulihan pada tahanan militan tegar gengster penyamu bunuh orang pengganas hulu dan pengganas militan ISIS. Jadi saya sendiri yang bercakap dengan mereka, yang berbincang dengan mereka, yang menyalami hati budi mereka, dapat maklum balas daripada mereka. Mengapa mereka mudah terpengaruh ada yang terjebak, terjerak, terperangkap. Macam-macam. Tapi ada juga yang fahaman ugama dia tegar. Pak so, tadi lah. Dia mengaku salafi. Bagi mereka, Malaysia ni negara kape. Undang-undang kita kape. Demokrasi kape. Perlembagaan kape. Tak ada cara lain nak ubah ke kafiran ini. Tembak, bom, bunuh. Dan akhirnya mereka nak bina negara Islam mengikut kehendak mereka. Ini bahaya, tuan-tuan. Lepas tu, peri penting kita pegang pada akidah halusunah wal jamaah. Orang buat bida'ah sekalipun, sesak sekalipun, syirik sekalipun. Bukan kita ambil tindakan. Kalau kesalahan agama, jabat agama ambil tindakan. Kalau kesalahan sivik, biar pihak polis ambil tindakan. Kalau dia memberontak keselamatan negara daripada luar, daripada Thailand, daripada Filipina, daripada Sulu. Biar ATM angkatan tentera mengambil tindakan. Ya? Itu kaedah dia dalam negara Islam. Ini tidak kita. Orang ajak jihad nak pergi jihad. Jihad kalau jihad dalam konteks negara pun yang ijtihad jihad ialah khalifah. Kita tak ada sistem khalifah, tetapi yang jangan lupa yang dipertua agung tu adalah ketua negara dan ketua agama. Kalau betul kita nak jihad, yang dipertua agung ijtihad jihad dan yang berperang di medan perbatasan ialah tentera. Yang berjihad dalam negeri, jaga keselamatan, ketentera awam ialah polis di Raja Malaysia. Mak tu kita sebut akatan tentera di Raja Malaysia. Polis di Raja Malaysia. Ini orang awam nak pergi jihad syiria tuan-tuan. Mak janda, anak dara, kerja kilar, mengedah dadah, bekah gangster, bekah penyamu. Haa. Tak patut dengan keadaan mereka. Bila pergi sana, Baikah dengan Abu Bakar al-Baghdadi tak boleh balik dah. Mereka fikir wajib. Ni Malaysia negara kapil, wajib hijrah ke negara Islam. Dah. Pergi sana, Baikah dengan Khalifah, tak boleh nak keluar dah. Kalau keluar, dikira pengkhianat. Ini jadi masalah. Dan sekarang ni, ISIS, mereka tak minta kita pergi dah negara mereka mana dah ramai pejuang, lebih 40 ribu pejuang seluruh dunia. Kenapa kita payah nak hapuskan ISIS ni? Sebab mereka ada duit banyak. Mereka kuasai iloji minyak di Mosul dan Kirkuk, tempat pemprosesan minyak. Mereka boleh proses minyak dalam lingkungan 80 ribu hingga 100 ribu tong dalam masa sehari. Mereka jual minyak di pasaran gelap pada pedagang Turki, pedagang Kurdish, juga pedagang daripada Israel. Kemudian pedagang-pedagang ini jual minyak ke pasaran antarabangsa termasuk Eropah. Lepas tu, mereka ada duit. Kalau mereka serang negeri, serang daerah yang berhampiran, mereka serang balai polis dulu. Sebab polis ni dianggap sebagai tohuk. Kalau darah boleh bunuh. Mereka serang penjara. Sebab penjara ni juga rumah tohuk untuk me me menahan saudara-saudara ha? mereka yang berjuang di jalan Allah. Dan mereka rampas senjata daripada penjara. Mereka juga merompak bank. Kerana mereka kata, Allah isyihakan perang pada riba. Maka kita ni masanya untuk memerangi riba dengan rompak meh. Ha? Ini kita panggil tafsir literal, literal. Ambil zahir ayat, ambil umum ayat ya. Tak apa tak ikut depa bunuh. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Ganahnya orang Islam sebab apa? Sebab tak mengaji agama. Tak mengaji akidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Kalau kita ada Allah dan Rasul dalam hati, La ilaha illallah, la ilaha illallah Hati jadi lembut Hati jadi bercahaya Ada budi bahasa Ada budi bicara Ada nasihat, bimbingan, tunjuk ajar Ada keedah, dakwah Antara kita dengan madu'u kita Kalau lah orang tu sesak bid'ah Murafat syirik sekalipun Masih lagi ada ruang untuk bertaufat Itu keedah kita Ya Yang, ke yang keduanya Tafsiran agama yang melampau Menatijahkan perbuatan ganas Bunuh orang ni dosa besar. Lepas daripada syirik, dosa kedua terbesar ialah bunuh orang. Ya, nah, kita nak pergi ke syariat, nak pergi Iraq dengan niat nak bunuh orang. La haula wala quwwata illa billah. Ini tafsiran agama yang salah. Ya, jadi tuan-tuan jangan terpengaruh. Tuan-tuan nak cakap pasal ISIS ni. Sampai isyak boleh. Tapi Ustazullah pun letih, ayah pun letih, tuan-tuan pun letih. Dah komitmen lain. Saya dah tulis dalam buku saya. Buku baru. Baru satu minggu keluar. Bahaya ISIS atau Daesh. Dalam bahasa Arab kita panggil Daesh. Dal untuk Daulah. Alif untuk Islamiyah. Ain untuk Iraq. Syih untuk Syam. Daesh. Tapi ada di setengah. Di Azhar disebutkan Tataruf. ataupun irhabi pengganah. Ya. Tak kisahlah istilah-istilah teknikal tu, tapi jangan guna IS. Sebab dia akan jadi sama-sama nanti. Dia takut jadi fitnah pada negara Islam yang sebenar. Ya. Contoh boleh baca ni. Dan hak paling penting sekali bagaimana doktrin pemikiran Wahabi menjadi teras pemikiran IS. Kerana di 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 I, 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 ISIS Kitab Tauhid karangan Syekh Muhammad Abdul Wahab dicetak dan diberi percuma di kalangan pejuang. Kitab ni lah menganggap umat Islam ni dah bida'ah, dah syirik, dah sesat. Mencacatkan Tauhid Uluhiyah, Rububiyah. Alah darah boleh bunuh. Kita benda digampas. Lagipun ISIS ni, dia ikut model yang sama gerakan Wahabi. Wahabi mula-mula dia label orang. Beda'ah, syirik, sesak, kapir cari kuasa politik, cari dana, cari senjata, orang tak ikut bunuh. Padia labor tindakan bunuh orang tu jihad fi sabilillah. Kalau tuan-tuan baca kitab Tarikh Anwa Majidin fi Tarikh najidin. di situ banyak disebutkan siri serangan pembunuhan yang dilakukan tentera Wahabi terhadap umat Islam di Mekah, di Madinah, di Taif. Begitu juga kalau tuan-tuan tengok yang dikarang oleh Syekh Husin Ghannam. Pun oh, dia sebut benda yang sama. Ini kalau tuan-tuan tengok dalam YouTube, Syekh Nuruddin Al-Banjari dah ulah. Banyak tentang serangan, serbuan, pembunuhan yang dilakukan oleh puak-puak wahabi. Satu waktu dahulu tuan-tuan. Wahabi kita ni tak ganas lagi. Duit tak banyak, tak ada senjata. Dan kecekapan pasukan keselamatan kita kawal senjata. Kalau mereka ada senjata, mereka bunuh. Saya sendiri, tuan-tuan, hingga ke hari ini, dah tiga orang ubuk nak bunuh saya. Tapi Alhamdulillah, tak mati-mati lagi. Kita pun tak tak kata mereka tu kufur. Kita pun tak kata mereka itu halal darah. Tidak sama sekali, tuan-tuan. Kita ada sunuh jemaah ni. Tak boleh mudah nak kata gitu. Kecuali dengan bukti yang jelas. Ya, tapi mereka tak segan silu nak sebut kita dengan perkataan-perkataan sedemikian. Maka waspada. Ya, tak boleh kita nasihat, nasihat. Kita bimbing, kita bimbing. Bagi hujah, bagi hujah. Untuk nak kuat kuasa undang-undang dari sudut aspek keselamatan, terserah pada pihak PDRM. Tuan-tuan boleh baca ni, bagaimana ISIS dikaitkan dengan Wahabi. Bila saya sebut gitu, ada tokoh politik Wahabi marah saya. Dia kata Ustaz Zamiha ni, hina Muhammad Abdul Wahab hina Ibn Taymiyah. Bukan kita hina. Kita buat kajian perbandingan pemikiran. Sungguh pun Ibn Taymiyah itu seorang ulama yang berjasa. Tetapi pandangannya, bila diadili, dikomparatif dengan jumhur ulama, ternyata ada pandangannya yang bertentangan dengan ijma'. Ada pernyataannya bertentangan dengan jumhur ulama. Jadi tugas kita pegang perkataan ijma ulama, jumhur ulama. Dalam elemen kita pun sebut mazhab Syafi'i. Pun begitu dalam mazhab Syafi'i pun luas pandangannya. Hatta boleh lagi kita tengok pandangan-pandangan mazhab yang lain Hanafi, Maliki, Hanbali. Alhamdulillah. Tapi orang ni bila kita kritik Syekh Ibn Taimiyah, Syekh Muhammad Abdul Wahab, dia kata kita menghina. Menghina lain kritik lain tuan-tuan. Ini dalam buku ni saya bawa lebih 60 rujukan antarabangsa. Bagaimana pengkaji-pengkaji Islam dan pengkaji Barat bersetuju. You can understand about Islamic state of Iraq and Syria. If you understand who Wahhabism. Kamu tidak akan faham tentang negara Islam ISIS ni. Kecuali setelah anda fahami tentang siapa sebenarnya Wahhabi. Dan agensi keselamatan seluruh dunia pun memperakui bahawa konsep salafi jihadi, salafi jihadi tak berkait dengan salafus soleh pun. Jihad-jihad yang diguna pakai itu istilah yang diselewengkan. Benarnya kita panggil mereka salafi wahabi takfiri jihadi. Baru komplit. Orang politik nak marah? Marah. Tak setuju dengan buku saya? Bakar api buku saya. Beli banyak-banyak bakar api. Tak apa. Saya cakap lain. Tapi orang politik dia tak setuju, dia hantar surat pada Menteri Ugama. Pecah zamihan daripada JAKIM. Dia hantar surat pada Timbalan Perdana Menteri. Pecah zamihan daripada KDN. Tukar zamihan 24 jam. Lepas tu buat de nak debat Ustaz Zamihan dengan Mufti pasti berdegu. Right? Saya dinasihatkan oleh Timbalan Perdana Menteri. Jangan pergi debat tu. Tak payah pergi debat tu. Dan Timbalan Perdana Menteri pun Menteri Dalam Negeri juga. Jadi saya tak pergi lah. Bila saya tak pergi, dia orang buat juga debat anjuran sinar harian. Tak jemput saya, tak whatsapp saya, tak SMS saya. Akhir sekali buat debat, letak kursi kosong. Ye, yeah, ye, yeah, zamian takut. Ye, yeah, ye, yeah, zamian baca. Kalau takut tak mari Pinang eh. bila saya nak mari Pinang pun ada orang petikan. Pergi mengadu jabatan agama, pergi mengadu majlis agama. Mufti Pinang dahulu, Datuk Seri Hasan Ahmad tu guru saya. Datuk Haji Saleh Ahmad tu guru saya. Saya baca kitab Murni Mustaj bab haji pada Datuk Hasan. Saya baca kitab Murni Mustaj bab solat dengan Datuk Saleh Ahmad. Tuan-tuan tahu dua orang ni siapa? Ni antara ulama kontemporari yang kita ada, tok guru kita. Tapi orang ni ah bila kita datang, ah ha, sudah dia kata habis azamihan. Apa boleh habis? Kita relax. Kita Asyairah Maturidiyah. Kita Mazhab Syafi'i. Kita Sufi yang benar. Untuk cakap tentang agama. Takut apa kita? Orang nak guna kuasa politik. Takut apa kita tuan-tuan. Tapi ya, politik nak pancung. Ada wahabi ke? Tak ada. Ada syiah sini, ada syiah. Tak ada. Ada pun IS sini. IC sini ada. Tak ada, Alhamdulillah. Ini boleh boleh, boleh baca lah tuan-tuan. Ini buku saya, Menyanggah Hujah Bina'ah Hasanah. Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin. Dia tulis buku bidang hasanah. Istilah yang disalahfahami. Tak ada bidang hasanah. Dia ada hujah tadi dengan Imam Syatibi tadi. Anda, saya ada ada hulaf kat sini. Nah, satu lagi buku saya ni yang berkait dengan mencontohi cara hidup ulama' salah sebenar. Cara makan, cara minum, cara puasa, cara solat, cara zikir, cara wiri, cara balah dengan bini pun ada. Alhamdulillah, ini dah mengaku Salafi, Salafi. Perangai tak senonoh. Mengaku Salafi, Salafi. Pi ke lain? Ini tuan-tuan. Eh? Mudah-mudahan kita faham. Sungguh pun, kita bertentangan pendapat dengan Wahabi, atau bertentangan pendapat dengan Syiah, kita ambil sikap berhati-hati. Untuk kita nak kata mereka sesat, ada dalilnya. Kata-kata mereka, perbuatan mereka, aktiqat mereka. Atau kita nak kata mereka kufur itu, mesti ada dalil yang jelas. Kata-kata mereka, perbuatan mereka, aktiqat mereka. Tapi sepanjang, panjang pengalaman saya, Ustaz, sepanjang, sepanjang pengalaman saya, kaji wahabi, kaji syiah, kaji wahabi, kaji syiah, lak tali, lak tamplu, ni, wahabi lebih bahaya daripada syiah. Syiah kita nampak. Syiah semayang jemaah kat rumah, kita nampak Dua, tiga orang semayang jemaah. Syiah, celah sahabat Nabi kita nampak. Tapi Wahabi lagi halus. Dia bersama-sama dengan kita. Tapi, dia parasi pada kita. Dia mari masjid. Lepas ha, tu dia bisik ke orang. Tu imam tu usoli-usoli bida'ah tu. Tak Tu imam bida'ah. Azan jemaah dua kali. Tu imam azan jemaah dua kali. Ha, ha bida'ah tu. sekali je. Ha, tu imam tahlil bida'ah tu. Ha, dia, dia, dia jadi parasik. Pecah sikit-sikit-sikit. Bila ramai pengikut, dia reject imam tu. Dia letak imam mereka. Kalau syiah ni pada awal kita semayang masjid kita. Kecuali kalau syiah solo-solo. Seorang dua ada syiah kat sini. Mari semayang lah. Taqiyah. Tapi kalau syiah strong macam Dola Hassan tu. Dia tak peduli ya. Saya tuan-tuan pernah mengadap yang di Pertuan Agong. Dalam majlis gaja-gaja. Saya bentang. Bahaya macam syiah terhadap keselamatan negara. 31 Oktober 2013 di Istana Negara. Itu ah, lah yang Ustaz Din duduk mengeluh ni. Pasal-pasal itu. Dia tak ke Tangkap dakwa. Kalau ke okay, di mahkamah, tangkap lagi dakwa lagi. Bukan kita bayar duit kita. Kalau tak cukup penguat kuasa, tambah penguat kuasa lepasan kita daripada Jordan, daripada Syria, daripada Mesir, daripada UKM, daripada UM Kalau tak cukup kekuatan pegawai penguat kuasa Jabatan Agama, panggil bantuan polis, panggil bantuan Jepang untuk tangkap ular sawah Panggil bantuan rela, untuk jaga, untuk jaga kundui kahwin parking saja. Kita susahkan dia, tak apa dah. Ini kita biar dia duduk cakap, dia duduk menulis, dia duduk mengajar. Dia duduk sebar. Kita dah tahu dah. Minta maaf tuan-tuan, bukan saya perlekeh Jabatan Agama nak kerja lebih proaktif. Ini Syiah duk ada tak tangkap, Wahabi duk ada tak tangkap. Bila Ustaz Zamih nak mari ceramah di masjid tak kasih. Ha, betul, ada orang berpangkat esko, esko agama ni tuan-tuan. Berapa kali dah tak pernah saya ceramah di Pulau Pina. Ada masjid ni hak bapak dia. Masjid ni rumah Allah. Kita ni perteguhkan al-sunnah wal-jamaah. Kalau tuan-tuan bukan wahabi, tuan-tuan tak terasa apa dengan saya. Kalau tuan-tuan bukan syiah, tak terasa apa dengan saya. Apa kita nak jaga wahabi syiah ni? Keluar daripada al-sunnah wal-jamaah. Menyeleweng daripada al-sunnah wal-jamaah. Dah ada dah fatwa-fatwa tentang wahabi menyeleweng. Negeri Sembilan dah fatwa wahabi menyeleweng. Perak dah fatwa wahabi menyeleweng. Tengganu pun dah fatwa. Hamba Allah. Mufti pasti berdengung, tak boleh ciamah di Ganu, tak boleh ciamah di Johor, tak boleh ciamah di Pahang. tak boleh ciamah di Sembilan. Dulu pernah tangkap di Selangor, ya anak. Bukan masalah zamiah, bukan masalah peribadi. Masalah pemikiran dia tu. Ini kita kena faham, tuan-tuan. Cukup, tuan-tuan. Eh? Cukup, tuan Nak ulas semua letih juga, tuan-tuan. Nah, okay. kita kita buka soal jawab. Yang tak boleh saya jawab, suruh Ustaz Lah jawab. <laughs> Jadi, tuan-tuan, cukup sekadar tu, tuan-tuan. Bukan nak marah. Kadang-kadang kita sedih. Kenapa kita diserang, tuan-tuan? Saya setuju dengan konsep penyatuan ummah yang Ustaz Allah sebut tadi. Wa'atasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Pegang teguh dengan agama Allah. Pegang teguh dengan akidah. Pegang teguh dengan prinsip syariah. Pegang teguh dengan prinsip kesufian. Kita selamat. Jangan duduk serang kita. Jangan duduk salah-salahkan kita. Bahaya. Jadi perpecahan. Jadi usul lain pula memporak perandangan kita tuan-tuan. Jadi saya cukup kala tu saya serahkan pada tuan moderator alhamdulillah. Ustaz Zamiha mengkufurkan Aziz. Yang pertama sekali betul tak ya, betul? Saya ceramah sejam setengah atau dua jam. Diambil kerak-kerak jadi dua minit. Itu bukan bukti bawa mahkamah pun tak lekat. Ini kaedah al-bayyinah 'ala mudda'i wal yamin 'ala man ankara. Betulkah Samihan nak kafirkan Tok Guru Aziz? Tuan-tuan tahu. Saya kahwin. Tok Guru Nik Aziz akad nikah saya. Anak saya yang sulung Tok Guru Nik Aziz tahnik anak saya hingga anak saya 11 tahun sekarang. Tuan-tuan tahu saya ganti Tok Guru Nek Aziz lebih daripada 30 kali ceramah dia di Pulau Melaka masa dia hidup. Saya belajar kitab Haqqaiq Anita Sauf hampir 3 tahun dengan Tok Guru Nek Aziz di Pulau Melaka. Saya mengaji tafsir dengan Tok Guru Nek Aziz. Tiap-tiap minggu lah di kelab, di kelab, di kelab PAH. Dewan Zulkifli. Tiap hari Jumaat. Saya nak, nak, nak tukar daripada guru Yayasan Islam Kelantan. Dapat tawaran daripada Jakim nak pergi Kuala Lumpur. Saya jumpa Tok Guru saya panggil tu ayah Zik. tu ayah saya panggil tu ayah dia tu ayah Saya dapat tawaran jakim ni dia kata nak pergi ke tak payah gigilah sini kelantan banyak boleh cari makanlah ya. Nah saya bagi tahu pula bagi tahu pula dia kata gigilah kalau nak buat kerja agama ke, gap Cuma cumanya satu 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 kuliah saya di masjid ada hamba Allah bangun tanya dia kata ustaz apa pandangan Ustaz tentang kenyataan Tok Guru ni Aziz? Dia tanya kenyataan apa? Dia kata, ha ni, dengar. Dalam YouTube sebut. Ha? Tok Guru ni Aziz mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni belum dilantik jadi nabi. Beliau ni budak kampung biasa aja. Jadi apa maksud budak kampung tu? Apa pandangan Ustaz? Jadi saya bagi saya bagi maklum balas pada soalan itu, saya katakan Tuk guru ni Aziz tak wajar sebut Nabi Muhammad tu budak kampung biasa. Sebab perkataan tu membawa pada tahkir. Macam kita kata, alah yang berhormat ni, alah menteri ni. Budak kampung je ni. Apa maksud budak kampung? Tak sekolah, degil, kolot, tak ada ilmu. Itu maksud budak kampung. Kalau dengan orang yang ada kedudukan, dia datuk, dia yang berhormat, dia menteri, kita panggil dia ni budak kapung. Apatah lagi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau bermaksud tahkir, bawa kepada kufur. Ana ijma' ulama manistahza'a bisunnatin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fakad kafar membawa kepada kufur. Pun begitu kalimah Tok Guru ni Aziz itu, kita tanya dia sendirilah, apa maksud dia budak kapur? Kalau kita nak tahu, Tok Guru, ni YouTube Tok Guru. Tok Guru kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum lantik jadi nabi ni, baginda ni budak, budak kapur biasa aja. Apa maksud? Dia dia sendiri jawab. Nak tanya saya buat apa? Kalau tanya saya, ada ada pertimbangan. Kalau dia kata budak kampung ni makna budak yang biasa yang tak yang yang tak ada pengetahuan, tak ada kebolehan, tak ada kemampuan, tak boleh. Sebabnya kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditentukan oleh Allah semenjak azali lagi. Maka na Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Quran itu kalam Allah semenjak azali lagi. Bagaimana kita nak kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu budak kampung? Kerana kerasulan menjak asli lagi. Cuma watikah, watikah rasmi kita kata pemilihan rasul menjak azali, watikah rasmi ketika umur 40 tahun. Jadi jangan ambil kalam sekat-sekat, video sekat-sekat. Orang wahabi dia tak suka zamihan. Sebab zamihan ni cakap terus terang dengan wahabi. Jadi dia ambil video tu, dia edit, dia tampal, dia koyak, dia tambah. Zamihan mengkafirkan Tuk Aziz supaya orang pas ni benci zamihan. Ah, itu taktik. Itu taktik tuan-tuan. Saya pun ada ulas tentang kenyataan Tok Guru. Allah duk sela lendir atas arash. Dalam tafsir surah Yunus Tok Guru ada disebutkan begitu. Begitu juga pada pada kali terakhir. Pada malam raya haji. Tok Guru datang ke surau dekat dengan rumah Pak Mertua saya. Tok Guru bagi tausiah. Pun Tok Guru sebut, Allah duduk bersila lendik atas haras. Perkataan bersila lendik diambil daripada tafsiran istawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Patutnya kita ambil cara yang cermat. Tafwid atau takwil istawa. Kalau kita tafiq istawa, kita tak tahu makna istawa. Serah pada Allah. Karena bukan semua ayat Quran ini ditafsirkan. Bahkan menjadi rahsia ayat-ayat. Tentunya ayat-ayat mutasyabihat yang tak jelas maksudnya. Banyak ulama' salafus salih tafiq. Serah maksudnya pada Allah. Serah maksudnya pada Allah. Rujuk boleh rujuk surah Ali Imran ayat yang ketujuh. Satu lagi kita ambil kaedah takwil. Istiwa maksud menguasai. Tak salah pun. Ia bermaksud berkuasa. Tak salah pun. Takwil yang benar. Jangan ikut takwil Muqtazilah, takwil Syiah, Jabariyah, Qadariyah, Yah, Yah, Yah. Tu. Ini jadi masalah sekarang. Bila Tok Guru kata Allah duduk sila atas arash, bersila tu dengan punggung, dengan betih, dengan paha. Bersila tu bersentuh dan bersambung. Bersila, bersila lendik tu. Lembu kita tak kata bersila lendik. Atramen kita tak kata bersila lendik. Yang bersila lendik ni manusia. Kalau menyamakan sifat Allah dengan manusia, ini membawa kepada tashbih dan tajsim. Imam Abu Ja'far At-Tahawi mengatakan, Man wasafallah bimaknan min ma'anil basyad. Fakad kafar. Barang sesiapa yang mensifatkan Allah dengan sifat kemanusiaan makhluk, maka dia telah menjadi kufur. Pun saya tak kata Tok Guru ni aziz kufur kerana menyatakan perkataan sedemikian. Tak. Dia kata kalam Tok Guru tu tak wajar. Dalam menghuraikan maksud mutasyabih. Kerana orang kita ni tak faham maksud mutasyabih. Kalau maksud selenelik mana kita duduk atas sofa, atas kursi dalam keadaan selesa. Dengan sifat-sifat kejisiman berkenaan. Allah tak boleh dikaitkan dengan jisim. Kerana Allah bukan jisim. Zat yang suci, yang wajib ada. Yang wajib kita percaya tak menyerupai makhluk. Wala miyakullah ahad. Laisa kami selihi wa huwa sami'ul basir. itu teguran saya, tuan-tuan. Kita tetap sayang untuk guru. Kita tetap hormat untuk guru. Tapi kalam-kalam untuk -kalam guru tu kita anggap kalam kontroversi yang kita ketepikan dia. Hasil daripada kontroversi. Tapi jasa untuk guru banyak lagi, tuan-tuan. Yang tuan-tuan kena ingat. Alhamdulillah. Untuk guru amalkan selawat tafrijiah. Kenapa orang Wahabi tak berhujah dengan selawat tafrijiah tu? Tu tu guru amalkan zikir wirid lepas solat. Kenapa tu tak jadikan hujah untuk Wahabi dan Wahabi akhirnya menganggap kita bidah ah, melakukan perbuatan demikian? Maknanya bukan ikhlas nak ambil semua pun. Tapi oleh kerana Zamiha ni condemn wahabi, tak ada cara lain nak tembak Zamiha. Dia kata Zamiha mengkafirkan Tok Guru dan saya berlepas diri daripada video yang orang buat Zamiha mengkafirkan Tok Guru. Begitu juga ke Zamihan menuduh Tok Guru Haji Abdul Hadi sebagai pengganas. Saya diminta taklimat oleh pihak PDRM kepada naik-naik Chancellor Malaysia seluruh Malaysia termasuk Majlis Profesor Negara di KLIA Hotel pada tahun 2009. Dalam taklimat tu saya tak sebut pun Tok Guru ni Aziz. Saya tak sebut pun Mekah Menteri Besar Perlis Syahid dan Tapi esokkan keluar cerita kata saya menuduh Tok Guru Haji Hadi sebagai pengganas. Nama Tok Guru saya tak sebut. Dia orang ni buat cerita nak suruh orang peh ni marah saya. Orang politik marah saya. Terminik saya, buang saya daripada kerajaan. Anda patut begitu? Sebab saya kata, wahabi ni tak jalan telman guna kuasa politik. Syiah pun tak jalan telman guna kuasa politik. Kita alusunah sunnah jemaah ni bukan kena orang politik pun. Ini pembunuhan karakter berlaku, tuan-tuan. Kita tak takut. Jadi kalau tuan-tuan rasa dari YouTube tu boleh mensabitkan Zamiha mengkafirkan Tok Guru Ni Aziz, silakan. Kalau saya tak mengkafirkan Tok Guru Ni Aziz, kekafiran tu balik kepada si pendakwa. Karena hadis riwayat Bukhari dan saya menyebutkan Izqala qala li akhihi ya kafir Fakat ba'a biha ahaduhuma aw raja Jika ada saudara saya Islam berkata pada saudara saya Islamnya, "Hei kafir, tengok dua keadaan." Kalau ada bukti yang jelas, yang sahih, benar kata-katanya. Kalau tak benar kata-katanya, tuduhan kafir itu kembali kepada si pengata. Siapa suruh buat video kat sekat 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 kita? Ambil penuh, ambil penuh. Macam Ustaz Allah sebut tadi, kita nak nak menyatakan hujah di pihak sana. Dia lagi kata kita duk, duk, duk sokong hujah di pihak puak-puak sana pula. Alatih kita. Nah tu begitulah tuan-tuan. Hadirin yang dirahmati Allah. Saya wallahi, wabilahi, wa, billahi, wa tak pernah menuduh Tok Guru Haji Hadi sebagai pengganas. Wallahi wa billahi wa tallahi saya tidak pernah mengkafirkan Tok Guru Aziz sebagai keluar daripada Islam. Yang buat-buat cerita ni orang-orang yang ada niat yang tidak baik. Yang tidak bertabayu Lalu orang kita terima WhatsApp, terima Facebook, terima Twitter, terima video, caya belaka. Tak pegang dengan kaedah tabayyanu, tak pegang. Tak takut dengan ancaman Nabi. Ha? Tak takut dengan ancaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tu dalam hadis yang sahih yang berbunyi kafa bil mar'i isman ayu hadisa bi kulli ma sami'a ah. cukup seorang itu berdosa dia menyampaikan apa sahaja yang didengarinya Mari lah kita tabayun dulu tuan-tuan relax -tuan. alhamdulillah boleh sampaikanlah kepada yang tidak hadir kalau tak percaya juga kerah juga nak buat macam mana kita bukan boleh paksa orang ikut kita. Tak payah ikut Zamihan. Tak payah ikut Ustaz Lahdi. Kita ikut fatwa. Tuan-tuan ikut fatwa negeri Pulau Pinang. Mazhab syafi'i, akidah asyairah maturidiyah dan sufi yang benar. Lesai masalah. Jangan dia ikut mufti pasir berdengung, Atau mufti pasir dua butir. Atau menteri pasolah. Jangan dia ikut. agama. Lama sekarang ni, orang tak kerti agama. Tak mengaji agama. Pun nak cakap tentang agama. Rusak agama, tuan-tuan. Ya, saya tak suruh tuan-tuan ikut saya. Minta maaf. Tuan-tuan, saya tak suruh tuan-tuan masuk ahli aswaja tak. Tapi aswaja kerja dia perjuangkan akidah. Kita cakap terus terang aja. Wahabi ke, Syiah ke, Liberal, ke, jangan sesat ke, terbantai mereka semua. Peduli apa? Sebab Nabi sebut yahmilu hadzal alma -al min kulli khalafin udluhu yanfauna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mutilin wa ta'wil al-jahili. Akan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerja dah. Setiap masa ni ada orang yang menguasai disiplin ilmu tanpa membenterah segala kesesatan golongan pelampau agama dan golongan yang mentakwil agama di kalangan orang-orang yang jahil. Alhamdulillah tuan-tuan. Alhamdulillah, saya ni bukan ustaz lawak-lawak tuan-tuan. Nak panggil ustaz lawak, panggil lah ustaz yang lain. Saya ni bukan ustaz nyanyi-nyanyi tuan-tuan. Saya cakap terus terang saja. Nak terima saya, Alhamdulillah. Tak terima dengan janda. Tak ada. Tapi soal akidah tuan-tuan, kita jangan takut. Walaupun kita dipitnah, di ini pun tak ada apa tuan-tuan. Tak ada apa. Ustaz lah pun tak takut dengan orang syiah. Nak sama ke nak apa ke apa, apa semua. Saya sendiri habis duit berapa, berapa puluh ribu tuan-tuan. Berapa puluh ribu. Habis duit. Baru menang sama wahabi yang sejuta yang wahabi UKM. Menang sahabat. Tapi bicara enam tahun. Habis duit dekat dengan tiga ratus ribu. Siapa bayar? Ada jabatan ugama bayar? Ada majlis ugama bayar? Tak ada pun kita bayar sendiri ya. Ni ada lagi satu saman orang saman saya. Satu juta juga, tuan-tuan. Kita masih lagi fight di mahkamah. InsyaAllah, Allah beri kemenangan bagi kita. Tapi susah payah berjuang. Akidah saya sama ni, tuan-tuan. Susah payah. Kalau kita jadi panel syariah, orang bagi duit. Panel bank ke, panel korporat tu, panel korporat ni, orang bagi duit. Tapi kalau kita bercakap tentang akidah, cakap tentang wahabi, wahabi marah. Cakap tentang syiah, syiah marah. Cakap pasal arkam, arkam marah. Cakap pasal libra, libra marah. Orang buat cerita macam-macam pula. Allahu Akbar. Inilah kerja kita tuan-tuan sampailah pada yang tidak hakim. Minta maaf. Allahu Akbar.